Testing, testing. Dah okey dah. Salam sayang, kesayangan Madam Y. Hari ni Madam Y nak share satu resepi lagi untuk makanan bayi. Kalau hari-hari duk jamu nasi pun mesti baby jemu kan? Hari ni jomlah kita buat pasta goreng. Mula-mula sekali kita sediakan pasta. Tak kisah pasta jenis apapun. Lepas tu kita rebus pasta ni dalam periuk. Nanti bila pasta ni dah lembut, kita toastkan macam biasa. Okey, lepas tu kita sediakan satu kuali. Dalam kuali ni masukkan sedikit minyak masak ataupun minyak zaitun. Bila minyak dah betul-betul panas, kita boleh masukkan bawang merah dan juga bawang putih. Okey, kita goe-goe sampai bahan tomeh ni layu dan juga keperang-perangan. Bila bahan tomeh ni dah layu, dah perang-perang, kita boleh masukkan carrot. Lepas tu, masukkan hirisan cendawan shiitake bersama batang sawi yang dah kita hiris halui-halui. Okey, lepas tu kita goilah semua bahan ni dengan bahan tomeh tak sat ni. Bagi sayur-sayur ni semua masak sikit, okey? Lepas tu kita masukkan sedikit ayam. Hari ni, Madam Y gunakan sebiji telur sebagai sumber protein. Make sure dalam makanan baby ada karbo, ada serat dan juga protein. Okey, kacau telur ni sampai dia jadi pekat, likat. Lepas tu, Madam Y masukkan serbuk ikan bilis. Tak mau bubuh garam, tak mau bubuh MSG lain, tahu? Okey, lepas tu masukkan pasta yang kita dah rebus dan toast tak sat ni bersama hirisan daun sawi. Lepas tu kita kacau-kacau, goe depa bagi mesra sebati semua. Lepas tu siap. Mudah sangat-sangat. Lepas tu kita bolehlah bagi dekat baby. Mesti baby suka. Sesekali tukar ke pasta pula. Okey, janganlah duk bagi hari-hari nasi. Mesti depa pun jemu. Selamat mencuba.